Assalamualaikum, hai. Okay, hari ni I nak unboxing. Jom kita buka. Sini dekat Australia tak ada pun store Charles & Keith. Tapi ada website. Dan website tu akan hantar dari Singapura ke sini. Few moments later. Oh my god. Pertama sekali, wallet. This is wallet. Dia front flap zip around mini wallet. So dia dalam ni ada dust bag. Hi Tommy. So ni compartment pertama. So ada zip. So dia dia punya card. Ni untuk card. Zip card. Ni boleh letak duit kertas. Banyak kompartmen lah, ada 1, 2, 3. So sini banyak, ada banyak kompartmen. Sini ada ni tag pun. Sini dia datang sekali dulu. Wedges. I lebih suka kepada sandal heels. Ini nama dia Strappy Slingback Sandal. Oh, wow. Cantik. I lebih suka warna yang nude, yang boleh match dengan banyak baju. So, ini cantik. Dia pun tak tinggi, ni mungkin dalam 2-3 inci je. I ambil size 38. 37 dia terlampau ketat. Bila pakai 39 dia terlampau besar. So kena memang kena ambil yang 38. Cantik kan? So dia tak tinggi sangat. Bukan masuk saya ambil size 38. Wow. So bag pula. So bag ni yang dia metallic as an evening clutch. And yeah, ini bukan sponsor. Semua I beli sendiri. I just nak share je dengan korang. Tada. Oh, cantik. One eternity later. So kat dalam ni, so dalam ni boleh lah kalau you nak fit your handphone. Sini ada compartment untuk card. Ada compartment untuk card. Boleh lah kalau buat handphone, dompet. Kalau macam I sendiri, sini I akan letak card, duit, shilling, and then I akan letak handphone and power bank, lipstick. Mungkin buat. Actually bag ni I nak lama dah tau. Tapi macam bila nak beli ni, bila nak beli ni. Sebab dia kena shipping dari Singapura. Lepas tu I memang nak. Kenapa tak beli banyak terus? Aku jimat. Macam tu lah. Sini bag dia Quilted
chain strap shoulder bag. So memang akan ambil shoulder bag lah. I have to like this. So dalam dia korang akan dapat dust bag. Dia akan siapkan dust bag kat dalam. So dalam dia, yang ni big besar lah. Dia macam lipis macam ni. Dia letak barang, phone semua, dia boleh jadi besar. Ada tempat kait. Ni size pink M. So boleh letak macam-macam. So cantik kan. So banyak kompartmen. Cantik gini. Last one. So yang ni ring push lock shoulder bag. I ambil shoulder juga. So wow, cantik lah. Cantik lah. Cantik lah. Tak sisi ambil eh. Ini saya kenal, saya tahu ni. Kalau korang nak buka, macam ni tak buka kan. So korang just naikkan dia kat atas. Naikkan dia kat atas. Wow, cantik gila. So ni ada kompartmen pertama. Ada tempat kad. So sini letak mana kad. Jadikan dia shoulder bag. Memang tak suka sling bag, so I suka shoulder bag. So tu je yang I nak share dengan korang. Lepas tu jangan lupa give me a thumbs up. Jangan lupa click button like, click subscribe. Subscribe to gratis guys. Bye bye. Assalamualaikum.